Okay guys, apa khabar semua? Abang grab pisang ni, pisang Pak Karim. Dah pusing sampai ke sini dapat satu job je, RM4.80 net, gross dia RM6 lah. So abang dekat Bukit Bintang ni depan KFC ni. Aduh, naya Pak Karim, kalau dah pisang je ni guys, nak buat apa guys? Kalau pisang macam ni, abang sebelum ni on just grab saja, tengok servis lain tak ada. Tapi pisang guys, aduh, nak tak nak terpaksa lah job servis type Grab Express ni abang kasih on. Itu je. Grab Express for hours abang tak nak lah, latte layan dia lah. Grab Food pun abang tak layan. Tak pernah abang on pun Grab Food ni. Letih bang, letih. Letih kerja. Grab Mart pun sama, lebih kurang adik-adik Grab Food. Tak sanggup bang. Grab Express for hours tu istimewa dia sebab dia ada dapat orang kata apa? Belian, setiap belian tu adalah kiraan dia 10, 30, 40, 50. Macam tu guys. So abang Grab dah pisang ni. So abang Grab on je servis Grab Car Express sebab sebab tak ada lah. Nama macam mana guys? Pisang lah Pak Karim. Okay. Kita tengok apa yang ada. Job kita ada job. Aduh, job tak ada guys. Job Pak Karim tak ada. Collection pun dapat ni aja. Dapat ni je $35.20, 2 booking. 2 booking guys. Tadi abang Grab lepas kena cancel jom RM4 tu. Geram punya pasal. Tunggu job tak ada. Abang Grab serapan dulu lah setengah jam. So lepas tu on dapat pula job RM6. Hantar dekat LRT Gate B, Ampang Park. Lepas tu tak ada, abang Grab pusing je lah. Macam ni lah guys, realiti dia. Bila job tak ada, orang dah banyak balik kampung apa semua kan. Dekat KL ni agak lengang lagi lah. Agak lengang lah. Tak jam. Penanda aras dia, kalau jalan dekat KL ni jam sesak, potensi untuk job banyak tu adalah tinggi. Tapi kau kena ajak adab jam lah. Itu yang tak tahannya. So bila macam ni jadi, selalunya abang Grab larilah. Sebab apa guys? Sebab job tak ada lah kat KL. Driver pun berlambak kat sini. So kita cari job yang, sebab kalau awal pagi selalunya daripada luar masuk ke KL. Selalunya kalau waktu PKP ni lah, masih lagi tempoh PKP kan. Selalu macam tu lah. Lepas tu daripada KL sendiri kurang lah sikit. Ada tapi kurang. Tapi driver pun ramai dekat KL ni, sebab banyak daripada luar masuk KL. So driver dah tertumpu kat KL. So the best is korang kena pergi keluar bandar lah, keluar daripada KL ni kan, cari job dari luar. Tapi dia melibatkan kos lah. Bila kau keluar daripada kawasan tu, nak kena cari job, so memang akan bazirkan masa dengan kos akan naik lah. Dia macam tu guys. Tapi yalah, daripada kau tunggu servis semua kau dah servis type Grab kau dah on pun tak dapat juga, so kau lari je lah. Daripada kau pisang kat sini, kau lari, ada job kau jalan. Tak tahu hari ni, sebab esok hari Selasa dan Maulidur Rasul. Kebanyakan orang dah sambung cuti daripada hari Jumaat itu. Hari Jumaat dia orang sambung cuti sampai Senin, Selasa ni esok. Tu minggu tu banyak dah orang nak balik KL balik, sebab dah boleh rentas negeri kan daripada last week. So sudahnya abang Grab pisang kat KL. Job tak masuk, job tak ada, ping Grab tak ada. Apa boleh buat guys? Abang caw cincau je lah.
Ada apa lagi yang korang nak tahu? Ada apa lagi yang korang nak tahu ke? Ada apa lagi yang korang nak tahu? Kalau kata satu lagi Abang Grand nak share dengan korang lah. Kalau korang nak tengok kan, Heat map. Bila korang kat satu tempat, kalau kata korang on dia punya features dekat apps driver ni, dia ada satu function lah, heat map. Heat map ni kau boleh tengok kawasan tu merah ke, kawasan tu kuning ke, kawasan tu tak ada, normal. Kalau kata kawasan tu merah, sepatut demand dia tinggi guys. Tapi abang kat KL ni guys, abang kat KL ni memang tengok heat map dia memang dah tinggi guys. Heat map dia memang tinggi. Kalau tengok kejap lah abang Grab berhenti kejap. Abang Grab berhenti kejap dekat sini. Abang Grab nak share dengan korang. Kalau korang tengok dia punya heat map dia memang dah tinggi guys. Tapi job tak ada guys. Sebab apa guys? Sebab pisang guys. Sebab macam apa cerita tadi lah, sebab banyak orang dah bercuti. Ni abang nak tunjuk kat korang kejap . Ini abang nak tunjuk kat korang ni. Nampak tak? Tu. Ni nama dia heat map. Heat map ni dia refresh the heat map. Korang nak refresh, korang boleh refresh. Ni function yang ni, nampak ni macam lapis-lapis ni. Macam kek lapis ni. Ni heat map ni. Korang tengok macam mana, job available ke tak available. Got off ni, hilang lah dia. Dekat map tu kosong lah. Tak ada lah, ada hijau ke, merah ke, kuning ke. Kalau kata kau nak tengok kosong tu ada job ke tak, korang on service ni, job available ke tak, heat map ni. Nampak? For driver and auto accept based on the number of driver and booking in the area now, blah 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 blah, 1 hingga 10 minit, 1 hingga 15, 1 hingga 20 minit, blah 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 blah. Okay, so kat sini lah korang boleh nampak kawasan tu merah ke hijau. Abang kat kawasan merah ni guys, tapi tak ada job. Sebab apa? Sebab dia based on masa ni. UP ke MP ke apa ke, dia macam tu. Jadi kalau kata korang nak tahu pula macam mana nak tahu driver banyak ke kat kawasan ni, korang tak payah susah-susah guys. Kalau boleh lah abang tunjukkan. Kalau dulu boleh check, buka apps rider, kau pergi dekat car ni. Kalau boleh tengok lah. Kalau boleh tengok guys, nampak tak? Kau buka apps ni, kau boleh nampak driver berapa banyak kawasan ni. Driver pun tak apa-apa nak banyak. Kau boleh nampak lah. Ini abang buka apps rider nampak tu. Dia dekat kawasan sekitar kita lah, kawasan kita berada tu. Nampak? Dekat tempat abang ni ada 2 biji ni. Belakang abang ni apa? Ke depan ni? Ada. Nampak tak? Korang nampak tak? So macam mana nak tahu ada driver ke tak kat kawasan tu? Kat sini lah penentu dia. Okay, itu cara nak tahu kawasan tu banyak driver ke tak. Buka apps rider, kau boleh nampak benda ni. Okay guys, Apa lagi guys, nampak ada kereta bergerak. Wuih, pisang Pak Kerim dekat apa, jalan tua ni, dekat latihan tua. Hei, tak ada job guys. KL tak ada job guys. Pisang guys, lari. Terpaksa lari guys. Bila lari ni, macam-macam kat tadi lah, job kos akan tinggi lah, kos akan naik. Nampak tu dia gerak tu. Nampak tak? Okay lah guys, abang nak cari job, kita ronda-ronda lah cari. Tadang! Tapi guys, sebelum terlupa guys, abang nak pesan kat korang, Sebelum terlupa, kau dah setting semua bagai, tapi kau lupa satu benda, kredit wallet kau. Kau punya kredit kau ni kena make sure lah besar. Dah lah job tak ada, bagilah besar sikit.
bagi job senang masuk. Katanya konon mitos lah, tapi sebenarnya ada fungsi lah. Kalau nak ikutkan, abang ada rekodkan video-video sebelum ni kat dalam channel abang kan. Walaupun kredit abang kosong, negatif, job tetap masuk. Jadi tak ada istilah pun. Kalau kecil ke besar ke kredit wallet kau, tetap job akan masuk. Bergantung pada situasi lah. Job B2B terus-terus tak berhenti-henti kan. Lepas tu driver kawasan sekitar tak ada, memang job akan masukkan kau. Macam sebelum ni, kemarin abang dapat job daripada KL, daripada Bangsa Kerinci tu pergi ke Melaka kan. Melaka tambang dia 296. Abang punya credit wallet negatif kan, negatif kan. Jadi negatif sebab balance masa tu tak cukup besar. Sebab dia punya commission grab 20% pun dah tolak daripada abang punya credit wallet yang ada, tak boleh nak cover. So jadi negatif. Lepas tu bila draw off dekat sana, abang dapat job lagi, job besar agak, job jerung RM56. Lepas draw off 296 tu dapat lagi. So abang punya balance credit wallet tu negatif. So sebenarnya tak ada pun, tu mitos je. Cuma bila job besar, credit wallet kita besar, so job yang masuk tu insyaAllah lah, orang kata senang lah sikit berbanding yang credit wallet tak ada. Sikit ngam-ngam je kan, RM10, RM11 kan credit wallet yang tertinggal. So kita yang paling besar, oh dia bagi yang besar-besar, kononnya lah. Itu mitos lah. Okay, kemudian apa lagi guys? Kemudian kita punya servis ni guys. Servis ni macam apa cakap tadi, servis ni korang kasih on lah. Jangan harapkan just grab saja. Kalau korang sanggup ambil grab food, korang on lah grab food. Abang tak sanggup lah. So yang abang on ni memang yang abang sanggup untuk angkat, Grab Express dengan just grab. Grab Express 4 hours pun abang tak sanggup nak angkat. Sebab banyak abang buat lah sebelum ni. Video-video ada dalam channel abang pun ada, abang kongsikan job Grab Express 4 hours kan. Lepas tu just grab, just grab tu biasa pick up penumpang. Lepas tu grab food abang tak pernah on lah selama abang buat grab. Oh ada job masuk, ada job masuk guys. Ni dia, besar gila. 400 guys, 400 guys. Nanti abang kongsikan lah. Satu lagi yang abang pesan, korang punya avoid location tu, avoid location make sure korang kasi remove. Kalau pastikan tak ada lah, sebab time-time job tak ada ni, kau kena pergi mana-mana lah. Kalau kata korang set avoid location tu, memang job-job ada setengah kawasan tu memang job banyak mahala ke situ, korang tak nak, so job tak masuk kat korang. Oh ada job. Oh man. Hello. Halo, selamat pagi. Ya, selamat pagi ya, bang. Ah, ada di KL bang. Oh, dekat KL. Kenapa? Oh, petang boleh. Petang pergi mana bang? Ya, balik Kepong lah. Daripada Perisi 8. Hah? Daripada Perisi 8 eh? Daripada Perisi 8, Perisi 8 ya. Putrajaya ya? Pergi Kepong. Ah, pergi Kepong. Okey. Petang ni pukul berapa? Tak dengar lah bos, tak dengar, putus-putus. Petang ni pukul berapa? Petang ni pukul berapa? Pukul biasanya lah pukul 7-10 menit lah. Pukul 7-10 menit lah. Okey bang. Okey bang. Sudah maghrib itu. Alright. Sudah salat maghrib itu. Alright, okey. Okey bang. Assalamualaikum. Ah, kau tengok. Job jerung abang, regular customer sudah masuk. So klinik community guys, abang nak pergi pick up. So itu saja pesanan daripada abang. Semoga perkongsian abang ni memberi manfaat pada anda. Jangan lupa guys, subscribe channel abang Grab. Thanks for watching, thanks for subscribing, thanks for what? Thanks for everything guys. Anyways, drive safe lah. Jangan terburu-buru nak kerja job tapi membahayakan nyawa diri sendiri dan orang lain. Okay guys, pisang ke tak pisang, janji masuk. Bye-bye.